Katumas tangare wilia. Sebuah, kira kalau nonman, walau ini orang cawan yang darab buaya. Wah, ini betul lagi. Buble, buble. Eh, no ngajar, jangan walau santai. Cek, ini mesti siaran lah. Eh, cek, tiga buge sah, tiga buge. Eh, buge lagi. Ini tiga buaya. Ya Babylon, jatuh mata kena buah. Adia. Abu pun dia bawa bukela, ah, cek, dia bukela isa, bukela tak cuma macam, tu, no, dia bukela we, ah, wala, no na, cek aje, eh na, mana mu, eh dia mahu dia ini orang baru nak buk, mana awak tak dapat mahu operasi ni mana, buka betul nak sihir sihir na, ni kau yang ni, yang ni kau dong pelanggan dong luar biku, cek aje, tiada sangka cintin ni. Kilo sakuma ni muka kisa. No kaya na ngata rojana ira. Iye jimbo awatandi kama. Chem mukoma kuhuwa jitu. Iye jimbo dinga tandi kama. Iye jimbo awardi kama. Chema chobi kim? Omai tayari muni kwa sui. Iye ema isivene toilet ya. Alai toilet. Adi kama. Iye tamu. Chema chini. Chema no nebi tiki. Adi kama. Wala. Chema bunge kuhuwari. Bosi sahihi na bunge kuna awardi kama. Nasr awardi kuna pana pana kata. Ini mana butuh na bunge yang sah bunge pi. Haram aku macaya. Iba caya tu kefir ni kefiri lah. Abana, eh punat itu bukelai. Walai, bukelai, bukelai. Ini rekat mama macam, dengar deh aku, ni tu dengar deh.